Assalamualaikum. Hari ini aku nak share sikit berkenaan dengan pengalaman aku macam mana aku pergi ke negara Indonesia. Seperti mana yang kita tahu, negara Indonesia ni diorang banyak pelbagai panggil budaya, dia punya adat rasam diorang kat sana. Sebab diorang dekat Indonesia ni terdiri daripada suku kaum, pelbagai suku kaum. Ada Banjar, ada sebagainya. So, berbalik pada pengalaman aku ni, aku pergi ke Indonesia pada tahun 2017 di bawah satu program di universiti aku bersama kawan-kawan aku waktu tu. Dan kita orang perlu setiap kalau boleh katakan setiap fakulti akan ada lawatan ataupun travel ilmu lah ke negara yang kita dah bincangkan lah. So dalam kes aku ni, kami satu fakulti plan pergi ke Makassar, Indonesia. So Makassar ni, macam mana kita orang boleh decide pergi Makassar ni? Actually mula-mulanya kita orang decide pergi India, tapi disebabkan banyak kekangan waktu tu, so tak jadilah. Dan kita orang pun decide pergi ke Indonesia. Okay, Indonesia, dan tempat yang kita orang decide itu adalah daerah Makassar. Makassar ni kalau dari Malaysia dalam 2 jam lebih. Okay, flight daripada KLIA ke Makassar. Okay, sebelum kita orang pergi ke sana tu, kita orang dapat bajet ataupun peruntukan daripada fakulti kita orang sebanyak RM2,000, dan selebihnya tu kita orang perlu dapatkan sponsor ataupun gunakan duit sendiri. Okay, untuk dapat kelulusan daripada fakulti tu kita orang perlu sediakan lah. Disebabkan benda ni lebih kepada lawatan ilmu ataupun travelog, untuk ni lah kita nak mendalami masyarakat di sana. So kita orang perlukan sediakan kertas kerja untuk mendapatkan sedikit dana lah, sebanyak RM2,000 yang waktu tu kita orang dapat untuk pergi ke sana. Dan sepanjang program tu kita orang diiringi oleh seorang pensyarah pengiring, iaitu Encik Razak. Okay, selaku kita orang punya ni lah pensyarah pengiring. Program kita orang tu, kalau tak silap aku, sebab benda ni dah lama 5 tahun lebih, diadakan selama lebih kurang 5 ke 6 hari. Okay, waktu tu. Dan start daripada tu kita orang cari ni lah travel agent dekat sana. Kita orang decide macam mana nak plan apa kita orang nak buat kat sana. Actually dalam kertas kerja tu pun kita orang dah plan lah. Antaranya yang penting untuk aku share adalah waktu tu kita orang plan untuk 3 hari pertama tu kita orang akan pulun dengan program-program yang berkaitan dengan universiti, dan selebihnya tu kita orang akan decide pergi jalan-jalan dekat sekitar Makassar, Indonesia. Okay, selesai kita orang punya persiapan untuk pergi ke sana. Kita orang dah pilih hotel, travel agent apa semua, dan tibalah masa hari yang kita orang tunggu-tunggu untuk pergi ke Makassar, Indonesia. Okay, nanti aku akan share sekali lah gambar-gambar kenangan kita orang waktu dekat sana. Okay, sampai dekat airport tu apa semua kita orang lepas check in, dan kita orang pun pergi terus naik flight. Kita orang menggunakan perkhidmatan AirAsia, dan kalau tak silap waktu tengah hari tu pun kita orang sampai. Untuk hari pertama tu kita orang ada satu aktiviti, kalau tak silap aku, hari pertama sampai hari ketiga tu kita orang akan melawat panti asuhan. Kalau dekat sini tu kita panggil rumah anak yatim. Lepas tu ada juga pengisian program, kita orang pergi ke universiti tempatan orang, Universiti Makassar lah dekat sana. Itu je lah antara program yang kita orang buat kat sana. Okey, cumanya aku nak share sikit berkenaan panti asuhan lah. Okay, kenangan manis. Waktu kita orang sampai dekat satu panti asuhan ni, kita orang disambut dengan begitu meriah oleh masyarakat dekat sana, masyarakat warga panti asuhan. Diorang sambut kita orang semacam wow, macam walaupun kita orang ni lawatan ni tak seberapa, tapi diorang punya persiapan untuk menerima kedatangan kita orang tu, kita orang rasa macam rasa terharu. Sebab yalah
kebanyakan panti asuhan dekat sana diorang kekurangan dana, dan dari segi fasiliti bangunan diorang pun agak daif. Dan aku rasa macam bersyukur kita tinggal dekat Malaysia. Seburuk-buruk negara kita pun masih lagi banyak rumah anak yatim yang mendapat perhatian daripada pihak kerajaan. Okay, disebabkan negara Indonesia ni dia punya populasi terlalu besar, jadi kerajaan orang tak boleh nak handle semua panti asuhan kat sana. So sampai kita orang buat program, kita orang main dengan anak yatim kat sana. So diorang pun rasa macam happy, dan setiap kali program kita orang berakhir dekat panti asuhan, kita orang akan buat sedikit sesi untuk penyerahan sumbangan daripada yang kita orang dapat, dana ataupun barangan-barangan keperluan daripada Malaysia. Lepas tu kita beralih pula ke panti asuhan tersebut, dan untuk hari ketiga kita orang ada macam satu sesi talk ataupun open sharing dengan pihak universiti di Makassar. Aku tak ingat universiti itu, tapi nanti aku akan share gambar dia, kenangan kita orang. Kita orang ada juga buat macam presentation, bukan macam formal lah, tapi lebih kepada macam untuk macam mana kita boleh eratkan lagi hubungan antara Malaysia dengan Indonesia, sebab kita ni adalah satu rumpun. Okey, dan dah selesai program apa semua, kita orang pun hari keempat macam tu kita orang pergi berjalan dekat sekitar Makassar. Dan waktu dekat sana aku paling macam rasa rasa bestnya makanan dekat sana. Contohnya macam makanan coto Makassar, dia macam bukan pulut, ketupat tu kita makan dengan sup daging. Sup daging tu dia macam ada dia punya ni lah, bahan-bahan perapan yang diorang punya ni lah sendiri, tu pun sedap. Lagi dia punya ni lah, nasi dalam daun pisang kan, dekat sana kan, standard lah makanan diorang. Tapi yang paling kita orang selalu makan tu adalah coto Makassar lah. Dan yang aku paling macam rasa berbaloi tu sebab hotel kita orang stay tu memang agak murah, dan fasiliti dia orang ada disediakan breakfast, buffet, dan menu pun banyak apa semualah. Memang fasiliti tu lengkap macam hotel 4 bintang dekat Malaysia. Okay, seterusnya kita pergi ke dataran dekat sekitar Makassar tu, kita ambil gambar apa semua. Dan kebetulan hari tu merupakan birthday, hari kelahiran guru pensyarah pengiring kami, dan kami pun plan untuk buat prank. Okay, dah settle apa semua tu, memang meriah, memang best lah waktu tu kan. Dan kita orang pun jalan-jalan dekat sekitar tempat bersejarah dekat sekitar Makassar, kita ambil gambar apa semua. Dan bila dah hari terakhir tu, bersama dengan kita orang punya tour guide Iki, kalau dia tengok video ni nanti dia boleh komen kat bawah. Okay, Iki seorang yang sporting, seorang yang peramah, dan seorang yang macam kita orang rasa macam wow, selama ni kita orang tak pernah bergaul dengan orang Indonesia yang ada kelayakan, yang ada maksudnya yang macam ni moden kan. Okay, so sampai sana kita orang macam yalah, kita bergaul, kita share pengalaman Malaysia dengan Indonesia apa semua. So hari terakhir tu kita orang pun bersiap-siap untuk pulang, dan sempat lagi kita orang nanti kita orang share kita orang punya kontak apa semua untuk kita terus berhubungan ataupun berkomunikasi lah dengan Iki. So sekiranya kalau ada apa-apa, mungkin lepas ni kita orang ada lagi plan untuk pergi buat reunion kat Indonesia, kat Makassar. Kita orang boleh jumpa Iki lah, kita orang punya tour guide, dan seorang lagi aku tak ingat nama. So itu je lah video pengalaman kita orang sewaktu dekat Makassar. Satu pengalaman yang menarik, dan seharusnya kita sebagai rakyat Malaysia bersyukur dengan segala kemudahan apa yang kita ada dekat Malaysia. Sebab kalau kita pergi ke luar negara, contohnya Indonesia, kita akan rasa macam negara kita sebenarnya jauh lebih ke hadapan. Bukan untuk membanding-bandingkan, tapi untuk kita sebagai rakyat Malaysia rasa bersyukur. Kita sentiasa appreciate apa yang kita ada, dan kita berusaha untuk menjadi lebih baik pada masa akan datang untuk memajukan negara kita. Okay? Dan
kita Malaysia dan Indonesia adalah satu rumpun. Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada korang yang tonton video aku ni. Semoga memberi manfaat. Jangan lupa subscribe. See you guys in the next video. Bye bye. Assalamualaikum.